Pasukan bola sepak kebangsaan Malaysia, Harimau Malaya ditetapkan untuk bersaing dalam Piala Elektrik Mitsubishi 2022 dari Persekutuan Bola Sepak ASEAN, AFF. Kejohanan itu akan diadakan dari 20 Disember hingga 16 Januari 2023. Menurut NST, Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, telah mengumumkan senarai awal 41 pemain untuk latihan berpusat. Walau bagaimanapun, selepas perbincangan dan perjanjian antara Persatuan Bola Sepak, jurulatih Kim Pan-gon dan kelab-kelab yang terlibat, 12 pemain memutuskan untuk menyerahkan kejohanan itu atas pelbagai sebab. Antaranya adalah perkara peribadi, komitmen keluarga dan masalah kecederaan. Dalam temubual dengan utusan, Kim mengakui bahawa ini adalah kali pertama dia menghadapi situasi di mana pemain enggan menyertai pasukan kebangsaan. Ya, dalam karier saya adalah kali pertama. Saya bekerja di sini di Malaysia, jadi saya perlu menyesuaikan diri dan juga menerima sebarang perubahan. Saya tidak mahu mengadu, katanya. Korea Selatan juga menyatakan bahawa dia menerima keputusan itu. Beliau juga berjanji untuk memberi rawatan terbaik kepada pemain yang akan mengambil bahagian dalam kejohanan seterusnya. Ini juga menarik perhatian Tunku Mahkota Johor, TMJ, Tunku Ismail Idris. Johor Prince pergi ke rangkaian sosialnya untuk berkongsi pendapatnya mengenai kenyataan Kim kepada akhbar. Dia menulis di rangkaian sosialnya, "Anda menggunakan perkara dari orang lain, pemain, tetapi anda tidak memperhatikan." Kata-kata yang dituturkan oleh Tunku Mahkota, TMJ menjelaskan bahawa pemain mempunyai alasan sendiri untuk menolak untuk mewakili Harimau Malaya dalam Piala AFF tahun ini.